Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan lapan akan membentangkan tajuk tugasan kami iaitu Gaya dan Strategi Komunikasi Interpersonal dalam Konteks Budaya Malaysia. Kumpulan kami terdiri daripada tiga orang ahli iaitu Syamimi Syakira, saya bersama dengan dua orang rakan seperjuangan saya iaitu Sarugi bin Saiful Effendi dan Amalia binti Ismail. Bagi soalan yang pertama, terdapat tiga jenis lakon bahasa interpersonal oleh Asma Haji Umar yang telah kami kenal pasti. Yang pertama adalah lakon representatif yang merujuk kepada pertuturan yang digunakan untuk menyampaikan maklumat, fakta atau pandangan yang dianggap benar oleh penutur. Lakon ini juga berperanan untuk menekankan komunikasi yang berteraskan. Uh, perkongsian maklumat secara jujur dan objektif Manakala lakuan direktif Merujuk kepada ucapan yang bertujuan Untuk mendorong pendengar melakukan sesuatu uh, Ia menggunakan bahasa Untuk menyampaikan arahan Carangan permintaan ataupun nasihat Serta amat penting dalam persekitaran kerja um, penutur. Manakala yang ketiga adalah lakuan ekspresif yang merujuk kepada pertuturan yang digunakan untuk meluahkan perasaan, emosi atau sikap penutur terhadap sesuatu keadaan ataupun situasi. Lakuan ini berperanan penting dalam komunikasi interpersonal kerana membantu memelihara keharmonian masyarakat. Berdasarkan jadual ini, um, ketiga-tiga jenis rakaman bahasa interpersonal dapat dibezakan melalui empat aspek iaitu definisi, tujuan komunikatif, ciri utama serta contoh. Dan bagi soalan ini khususnya akan difokuskan pada aspek tujuan komunikatif dan contoh bagi lakuan representatif ia bertujuan untuk berkongsi maklumat yang diperoleh um, berdasarkan pemerhatian ataupun pengalaman pendengar atau uh, penutur sendiri contohnya mesyuarat agung yang diadakan sebentar tadi berlangsung selama 2 jam sahaja dan um, ia berciri-ciri ciri bersifat jujur dan objektif Manakala bagi lakuan direktif, ia bertujuan untuk meminta, menasihati, mencadangkan dan memberi arahan kepada pendengar. Contohnya, tolong siapkan draft awal bagi program ini sebelum esok tengah hari. Terakhir sekali, lakuan ekspresif bertujuan untuk menyatakan reaksi, emosi atau perbuatan menilai sesuatu individu atau situasi. Contohnya, saya amat kecewa dengan prestasi kerja kamu pada bulan ini. Bagi soalan C, iaitu terangkan dengan sewajarnya gaya komunikasi yang digunakan berpandukan budaya komunikasi masyarakat Malaysia. Gaya komunikasi masyarakat Malaysia sangat dipengaruhi oleh budaya, norma sosial serta latar belakang etnik dan agama yang pelbagai. Sebagai negara yang berbilang kaum, rakyat Malaysia cenderung menggunakan komunikasi tidak langsung iaitu berlapis dan berhati-hati bagi menjaga perasaan dan keharmonian sosial. Penggunaan gelaran seperti Tuan puan atau datuk mencerminkan kehalusan budaya ini. Masyarakat Malaysia juga mementingkan kebersamaan di mana keputusan penting sering mengambil kira pandangan ahli keluarga dan komuniti. Nilai kerjasama dan tolong-menolong membentuk komunikasi yang menekankan toleransi dan persefahaman. Dari segi perbezaan etnik, orang Melayu lebih berlapik, kaum Cina cenderung untuk berterus terang, manakala kaum India lebih ekspresif. Di samping semua perbezaan ini, kesopanan tetap menjadi asas komunikasi antara semua kaum. Antara strategi komunikasi interpersonal yang boleh diaplikasikan adalah komunikasi dua hala. Komunikasi dua hala merujuk kepada pertukaran maklumat secara timbal balik yang melibatkan kedua-dua pihak untuk terlibat secara aktif dalam proses komunikasi. Menurut teori dialogik oleh Buber 1958, Komunikasi yang efektif berlaku apabila wujud interaksi tulen antara aku dan engkau bukan sekadar monolog. Dengan mengamalkan komunikasi dua hala, strategi ini mampu mewujudkan ruang bagi perbualan yang lebih terbuka dan jujur. Strategi seterusnya ialah maklum balas. Kegagalan memberi dan mendapat maklum balas dapat mengakibatkan perselisihan faham dan wujudnya perspektif yang berbeza. Berdasarkan kedua-dua data tersebut, kegagalan memberi dan menerima maklum balas menyebabkan berlakunya kekeliruan antara dua pihak sehingga menyebabkan konflik. Maklum balas sangat penting dalam komunikasi sama ada dalam persekitaran pekerjaan atau sesama masyarakat. Setiap mesej atau arahan yang diterima hendaklah disusuli dengan maklum balas yang berkala agar tidak menimbulkan salah faham antara ahli di dalam organisasi atau masyarakat. Selain itu, strategi komunikasi interpersonal yang berkesan ialah empati. Empati merujuk kepada keupayaan memahami perasaan dan perspektif orang lain. Berdasarkan data tersebut, kegagalan memahami keadaan emosi pihak lain dapat menyebabkan wujudnya jurang dalam komunikasi. Dalam teori emotional intelligence oleh Daniel Goleman, beliau menyatakan bahawa kecekapan interpersonal termasuk empati merupakan kunci dalam membina hubungan yang efektif. Sekiranya empati diamalkan dalam komunikasi, konflik dan perselisihan faham dapat dielakkan dalam komuniti.